Korang pernah tak rasa stres bila dalam kereta penuh dengan habuk, sisa makanan dan kotoran yang susah nak bersihkan? Jangan risau, sekarang ada penyelamat baru, 3 dalam 1 cordless vacuum cleaner. Bukan sekadar vakum biasa tau, sebab alat ni datang dengan kuasa sedutan kuat untuk tarik semua habuk dari celah-celah sempit, duster yang boleh tiup keluar debu, degil dekat ventilasi dan ruang kecil. Dan paling best ada juga pam angin elektrik untuk pam bola, mainan atau kushin angin bila-bila masa. Bayangkan satu alat kecil, ringan, tanpa wayar. Tapi boleh jadi all-in-one solution untuk kereta anda. Tak payah lagi nak bawa vakum besar. Tak payah lagi nak cari pam asing, semuanya siap dalam satu. Senang, cepat dan sangat berguna bila travel jauh. Jangan tunggu lama-lama. Sebab stok cepat habis, klik sekarang dan dapatkan 3 dalam 1 cordless vacuum cleaner ni untuk pastikan kereta anda sentiasa bersih.